saya merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada pengurusan tertinggi Prima di bawah pimpinan Dato' Sri Mohamad Nazri yang telah pun berjaya siapkan residensi Kepayang ini dalam masa yang begitu singkat sekali selepas projek sakit ini berjaya dipulihkan. Dan saya ingin juga mewawakan supaya hari ini dengan kerjasama Prima bersama dengan Co-op Bank ini merupakan salah satu inisiatif dan menunjukkan komitmen kerajaan untuk memberikan kemudahan kepada rakyat Malaysia memiliki rumah mampu milik yang berkualiti tinggi, selesa dan juga dalam satu komuniti yang penuh sejahtera. Antara inisiatif yang saya dimaklumkan oleh Co-op Bank, sekiranya siapa yang beli yang layak untuk memohon pinjaman untuk memberi unit daripada Prima, Co-op Bank sedia untuk memberikan financing bukan 80%, bukan 90%, bukan 100%, tetapi 110% financing. Okay. Mengapa Co-op Bank mampu dan berani nak memberikan 110% financing? Because the value of the property offered by Prima is higher than the market value. You see, sebab itu dia merupakan satu pelaburan yang strategik. Dan selain daripada itu, dengan kerjasama inisiatif Prima dengan Co-op Bank juga, dia akan memberikan, menawarkan kemudahan pinjaman on soft bankability, khususnya orang-orang muda yang berkecimpun dalam gigs ekonomi yang mungkin tidak ada slip bayaran gaji ataupun dokumen-dokumen, tetapi Co-op Bank akan membuat memberikan tawaran. Okay? Dan saya rasa kita boleh lihat hari ini residensi Kepayang ini, selaku wakil rakyat di sini juga saya berasa amat malu kerana residensi Kepayang berada di satu 5-star location which is actually one of the best location in Zipo. Dia memang dikelilingi oleh segala-gala kemudahan yang ada. Now with this press conference, saya yakinlah semua unit akan disapu bersih dalam tempoh 2 minggu ini. Okay. Saya setakat ini di mana Prima telah pun menjual 38,955 unit setakat Disember last year, dan jumlah nilainya bernilai ringgit Malaysia 8.9 bilion ringgit. Ini merupakan satu pencapaian. Dan saya yakin dengan strategi dan juga inisiatif-inisiatif baru yang bakal diperkenalkan, Prima, the branding of Prima akan menjadi lebih menarik, dan kita yakin ia memang berbaloi untuk membeli dan memastikan kediaman ini selesa untuk semua tanpa menyerang kaum.